Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umul kitab Al-Fatiha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah. Kita merafakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita bertemu pada hari ini. Kita menyambung lagi kelas kita pada hari ini dan bersempena dengan kita punya Ramadan ini, insya-Allah kita akan bahaskan sikit beberapa fiqah, fiqhus siam ataupun fiqah puasa, untuk kita meraihkan bulan Ramadan. Dan juga saya ingat ni kelas penutup kot sebelum kita semua menyambut Ramadan. Jadi insyaAllah hari ini tuan-tuan kita akan baca sedikit beberapa perkara tentang hukum-hakam puasa sebab kita bakal untuk masuk ke bulan Ramadan. Ramadan yang kita sebut pada kelas yang lepas sebagai bulan yang Al-Mubarak, yang berkat, yang padanya Allah Subhanahu Wa Taala turunkan keberkatan lah. Tetapi kita perlu ingat bahawa bila mana kita sebut Allah adalah punca kepada keberkatan Ramadan tu, kita kena tahu isu Ramadan ni ialah isu Allah yang Maha Pemurah. Dia bukan isu Ramadan tu. Dia tanpa berkat daripada Allah, Ramadan ni serupa bulan Januari, Februari je, kan? Sebab apa? Sebab bagaimana kaedah untuk kita nak bagi orang ni, kita teruja untuk sambut Ramadan, tapi jangan sampai kita semua sembah Ramadan, tuan-tuan. Para penyembah Ramadan ni, tuan tengok, bila habis Ramadan nanti, perangai lama dia menjadi balik. Ini semua orang-orang yang menyembah Ramadan. Dia tak tahu bahawa Ramadan ialah bulan yang berkat disebabkan Tuhan punya berkat tu yang turunkan berkat pada Ramadan. Tuhan punya berkat tu Allah lah. Dia yang ada keberkatan. Dia yang turunkan berkat dia pada Ramadan. Dia yang pilih Ramadan. Jadi hakikatnya kita berada dalam bulan berkat tu sebab, bukan sebab Ramadan tu Ramadan, tak. Sebab Allah, Tuhan yang Maha Pemurah telah pilih Ramadan tu sebagai bulan keberkatan. Kita pun masuk Ramadan, kita kejar keberkatan tu. Macam itulah tuan-tuan, kita semua bukan penyembah kepada air zam-zam yang berkat. Bukan penyembah kepada Kaabah. Umat Islam tak sembah Kaabah, umat Islam. Dia sembah Allah Subhanahu Wa Taala yang suruh kita menghadap ke arah kiblat kita, Kaabah. Ya, semua benda-benda yang berkat, hari Jumaat ke, buah tamar ke, air zam-zam ke, Masjid Nabawi ke, tanah haram ke, yang berkat-berkat ni, tanpa Tuhan punya berkat, semua yang berkat-berkat tu serupa benda biasa je. Air zam-zam tu dengan air kopi sama je. Tapi sebab Allah Subhanahu Wa Taala turun berkat daripada air zam-zam, lebihlah air zam-zam tu. Ya, isu dia bukan air tu. Isu dia ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan masuk Ramadan, isu dia bukan Ramadan tu, tapi isu dia ialah Allah yang tuangkan berkat pada Ramadan. Kita jadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika Ramadan. Tuan rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ramadan ni kita dah sebut sikit pada kelas yang lepas tentang beberapa tafsir Al-Quran tentang ayat-ayat Ramadan.
Dan hari ini kita masuk sikit kepada perbincangan tentang fiqh Ramadan tu sendiri. Fiqh Ramadan, tuan-tuan. Sebelum kita pergi masuk sikit rukun-rukun apa semua, syarat apa Ramadan kan, puasa sebagai apa, puasa tuan-tuan. Ada satu bab dalam agama ni, bab ni paling penting. Walaupun dia semua orang tahu dia basic, tapi bab ni paling penting untuk diselesaikan oleh umat Islam. Bab ni bab apa tuan? Bab ni ialah babul ikhlas. Bab ni bab ikhlas ataupun bab ni ialah bab niat. Tuan, para al-hadis, para fuqaha bila mana tulis kitab-kitab fiqah, mari kita tengok dalam kitab apa sekalipun hadis kan yang bincang fiqah ibadah ni. Hadis awal ni mesti hadis innamal a'malu binniyat. Hadis awal dia. Tuan tengok kitab yang paling orang Islam rujuk lepas Quran. Kitab apa tuan? Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Kan? Bab yang pertama ialah bab wahyu. Kitab Sahih Bukhari, bab pertama bab wahyu. Tapi hadis yang pangkal ialah hadis innamal a'malu binniyat. Apa kaitan hadis niat dengan wahyu? Tak ada kaitan. Bukhari tak beritahu sebab apa kan. Kadang-kadang hadis niat tu berulang-ulang pada banyak bab. Hadis awal dia innamal a'malu binniyat kan. Kenapalah Bukhari letak bab? Tengok Sahih Muslim, tengok kitab-kitab ada yang hadis yang lain, para fuqaha yang lain kan. Hadis awal innamal a'malu binniyat. Tak bazar-bazar. Kenapa? Sebab yang Imam Bukhari bab wahyu tapi hadis awal niat. Wallahu a'lam. Tapi para para fuqaha, para hadis menyebut mungkinlah Imam Al-Bukhari nak pastikan semua orang yang baca kitab dia mengikhlaskan niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Bab puasa ni tuan, tak payah ceritalah bab syarat dia Muslim, baligh, berakal, mesti macam tu macam ni, mesti tak masukkan apa benda dalam rongga apa ke, tak payah cerita bab tu tuan-tuan. Kalau yang niat ni ada ke tempat lain, tak payah tuan. Bab pertama yang paling penting yang Allah akan sampaikan pahala tu pada kita ialah bab niat. Dan niat tu sendiri Allah sebut tentang mukhlisina lahuddin, mengikhlaskan ni niat. Mukhlisina, kita beribadah tujuan ialah mengabdikan diri pada Allah, dan pengabdian tu dibuat dengan mukhlisina lahuddin, ikhlas. Bab khalasa, ikhlas kan. Orang Arab, orang Arab ni kalau beli susu, yogurt tu dia tak kata yogurt, dia kata laban. Laban tu bukan susu Arab. Arab laban dia kata yogurt tu, susu masam tu kan, dia kata laban. Bila dia nampak yogurt tu, yogurt yang piau tu, dia kata laban khalis. Dia kata, Arab kata laban khalis. Susu yang apa? Yogurt yang ikhlas. Khalis ikhlas. Kenapa dia kata ikhlas tu kan? Sebab maksud ikhlas tu ialah bersih. Khalas tu, khalis, khalasa, ikhlas tu maksud dia bersih. Dia kata laban khalis, susu bersih. Susu yang piau, susu yang natural, ikhlas, susu yang bersih. Daripada perkataan khalis, khalas, maksud dia habis. Habis tu clear, bersih, dah habis dah. Maksud dia juga ialah niat dalam hati kita ni bersih. Tak ada tujuan apa. Bukan sebab mak suruh, bukan sebab Nabi dah buat, kita buat lah. Bukan sebab Allah suruh, kita buat lah. Bukan sebab apa tuan-tuan. Allah suruh tu ialah kan. Tapi bukan sebab apa, sebab orang dah buat ramai, kita buatlah. Bukan sebab dah ada dalam Quran ada, kita buatlah. Bukan sebab yang apa orang lain buat tak, bukan sebab tu. Walaupun Quran duk sebut, tapi kita buat dengan niat mengabdikan diri kepada Allah Taala, bukan sebab orang suruh. Ha, kan? Juga bukan tak, ni saya cerita tuan-tuan. Ada orang tuan-tuan, dia nak masuk puasa, dia berpuasa sebab nak diet. Ni para pengamal diet sekarang ni kan. Sekarang ni alhamdulillah Malaysia ni tuan-tuan dah makin popular lah sukan-sukan berbasikal, dan makin popular lah sebab orang dah lebih kepada nak apa, nak jaga kesihatan, alhamdulillah. Tapi tuan-tuan kena tahu satu benda, Ramadan dan juga puasa ni bukan sebab nak diet badan. Jangan niat je tuan-tuan. Tak, Ramadan tujuan nak mengabdikan diri kepada Allah, puasa tujuan nak abdikan diri kepada Allah. Soal Allah bagi sihat tu alhamdulillah. Alhamdulillah. Puasa memang bagi sihat badan, tapi tujuan bukan sebab nak diet. Tak. Ada orang dia niat, alhamdulillah masuk bulan puasa, aku nak kurangkan badan aku. Yang itu sebab umur 10, umur 11, tak apa kan. Sebab utama tuan-tuan, sebab nak mengabdikan diri kepada Allah. Puasa juga bukan sebab nak rasa apa yang orang miskin rasa. Bukan tuan-tuan.
Maaf saya cakap lah. Tapi bukan. Memang bukan. Kalau puasa tu sebab nak rasa apa yang orang miskin, yang orang fakir rasa, yang banyak banyak hari dia tak makan, dia berlapar. Sebab nak rasa apa yang orang miskin rasa. Kalau macam tu, orang miskin tak payah puasa lah. Sebab mereka dah biasa berlapar. Ha, macam mana? Tuan-tuan, sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala dia tak turunkan syariah puasa ni, tuan-tuan. Ramadan. Kat Mekah. Allah turunkan syariah puasa Ramadan ni kat Madinah. Di saat manusia, para sahabat dah ada harta, dah ada isteri, dah boleh berniaga, dah kaya. Dah ada negara. Baru Allah suruh puasa Ramadan. Kalau Allah suruh puasa kat Mekah nanti, Mekah tak ada makan. Musyrikin pulaukan Nabi. Makanan terhad. Tamar tu belah 4 orang. Makanan terhad. Allah syariah puasa Ramadan nanti, oh, alhamdulillah kena puasa. Alang-alang tak ada makan ni, ya, kau puasa orang sahabat, senang. Jimat sikit duit. Jimat sikit makanan. Puasa je. Nanti orang akan buat alasan. Oh, puasa tu sebab nak jimat kat Mekah main tak ada makanan. Jadi kita makanan banyak, tak payahlah puasa. Ah, bukan macam tu, kan? Allah yang hakim, yang maha bijaksana ni, Allah fardukan Ramadan ni dekat Madinah. Sahabat Nabi yang macam Abdul Rahman bin Auf, yang macam Sa'ad, macam Abdul Rahman bin Auf kan, macam Sa'ad bin Waqqas yang dah kaya. Harta dah ada, isteri dah boleh berkahwin. Dah ada makan, dah ada semua, dah senang. Allah syariatkan puasa sebab nak uji manusia supaya mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia bukan soal nak jimat. Puasa Ramadan, alhamdulillah jimat, duit aku. Masuk 10 hari terakhir Ramadan, shopping, raya apa semua, habis bazi juga duit. Tak, tuan-tuan. Dia bukan soal nak jimat, soal nak apa tak. Dia soal nak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita pun berpuasalah Ramadan. Ha? Kerana mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, niat kena ikhlas. Puasa kan? Kena ikhlaskan niat. Walaupun tuan saya yang bercakap tentang bab ikhlas ni pun belum tentu lagi ikhlas depan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya Allah yang layak menentukan perkara tu. Tapi saya kena seru semua orang. So, memang ikhlaskan niat berpuasa Ramadan. Hanya semata-mata pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya kerana itu kan. Ada kawan saya tu, dia buat satu contoh lah, dia kata. Nak tahu orang ikhlas tak ikhlas kan? Cuba ancam dia. Siapa pergi datang masjid malam ni, mati. Dia pergi tak agak? Jangan kan tuan-tuan, ustaz pun tak pergi. Nampak sangat dia pergi tujuan lain kan. Saja dia buat tu kan. Tapi tuan-tuan, macam tu lagi tuan-tuan. Kita mengikhlaskan niat kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, bilakah kita kena niat puasa tuan-tuan? Bila kita kena niat puasa? Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah. Hadis ni sepakat dalam mazhab Syafi'i juga demikian. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man lam yajma' siyam, siapa yang menghimpunkan, siapa yang tak menghimpunkan puasa dia qabdal fajri fala siyam lahu, sebelum fajar tak ada puasa untuk dia. Ha, ni bab niat. Tadi bab ikhlaskan niat, sekarang ni bab niat nak puasa. Tuan, niat nak puasa tu tuan-tuan, Nabi SAW sebut siapa yang tak menghimpunkan dia punya puasa sebelum terbit fajar hari satu Ramadan tu, Nabi kata fala siyamalah, tak ada puasa untuk dia. Yang ni membuktikan bahawa niat puasa ni dia mesti dilakukan sebelum fajar satu Ramadan tu muncul. Fajar hari kita sahur tu. Sebelum tu puasa Ramadan. Jika tidak, tak ada puasa untuk dia. Yang ni bab pun bab puasa Ramadan lah. Bab puasa Ramadan. Kan? Tuan, okay, pertama sekali tuan, niat tu sendiri dalam perbahasan fiqah, Imam Syafi'i sebut niat ini ialah at-tasdiq fil qalb. Niat ni ialah membenarkan dalam, berazam dalam hati kita. Keazaman kita, kebenaran yang kita azamkan dalam hati, itulah niat. Soal lafaz tu nombor dua. Tapi niat tu sendiri ialah keazaman dalam hati kita. Tanpa lafaz pun keazaman tu sah. Tak ada orang yang boleh kata pagi-pagi Ramadan, dia bersetubuh dengan isteri dia. Dia kata, eh, macam mana ni bang? Kita dah langgar di sepanjang ibadah ni. Eh, tak salah. Kita tak niat pun tadi. Tak lapas niat pun tadi. Tak ada sebut sahaja aku bersetubuh pun. Tak apa, tak kisah. Betul yang gitu kan? Tak mungkin agama macam tu. Tak lapas, tak sah. Tak mungkin. Kan? Satu orang yang dah bunuh satu orang sebab dia geram buat orang tu, bila masuk mahkamah, mahkamah jatuhkan hukuman bunuh. Dia kata, hukuman gantung sampai mati. Sebab awak bunuh dengan niat. Dia kata, boleh ke dia bantah? Tuan Hakim, saya bunuh tanpa niat.
Kenapa awak tikam dekat perut dia, bunuh, pukul kat kepala, tikam kat kepala, tembak kat kepala, mati. Mesti awak berniat. Tak, tuan hakim, saya tak ada niat. Apa saya tak ada niat pula? Saya tak baca munafas sahaja aku bunuh kau pada waktu asar. Empat kali tikaman sebab aku geram. Tak cakap pun. Takkanlah hakim boleh batalkan. Oh, tak cakap ke? Oh, salah saya. Minta maaf ya, awak lepas. Takkan macam tu kan? So, niat tu ialah keazaman dalam hati kita. Keazaman tu niat. Mustahil satu orang yang dah bangun sahur, makan-makan, dah niat belum? Nah, dia dah sahur tuan-tuan. Takkan tak niat lagi dah sahur? Dan kita tanya dia, dah niat belum? Maksud kita bukan dah niat. Maksud kita dah lafaz niat ke belum? Itu okey lah kan. Nak lafaz pun lafaz, tak masalah. Cuma tuan jangan salah faham. Lafaz niat is lafaz niat. Niat ialah at-tasdiq fil qalb, membenarkan dalam hati. Jadi yang kita nak pakai sekarang ni, yang dibincangkan para fuqaha ialah apa, kita punya keazaman dalam hati kita. Satu orang yang dah bangun pada waktu sahur, pergi saat mana dia makan pukul 5.30 pagi tu? Tak ada. Melainkan dia ada benda yang dia nak bangun. Sebab apa dia bangun 5.30 pagi? Dia nak sahur, nak puasa. Dia dah ada niat dah. Ya. Lepas tu dia nak dilafazkan awal itu sama radin. Malam-malam tu dia lafazkan. Tak apalah. It's okay. Tak perlu gaduh yang suruh tu. Yang penting tuan-tuan jangan salah faham. Niat dengan lafaz niat, dua benda yang berbeza. Tapi yang agama nak pakai ialah niat keazaman dalam hati kita. Ya. Saya tengok baca apa Imam Nawawi. Imam Nawawi ni siapa tuan? Imam Nawawi. Dia ialah orang kanan dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi, Ibnu Hajar dengan seorang lagi kan. Ada tiga orang. Seorang ni siapa? Imam Nawawi dengan Ibnu Hajar yang utama. Orang kanan dalam mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i sebut, dia kata as-saum as-salah laisa fi as-saum. Salat bukan macam puasa. Tak dimulakan salat melainkan illa bil lafaz. Imam Syafi'i kata tak dimulakan salat melainkan dengan lafaz. Kata Imam Nawawi pada lafaz Imam Syafi'i ni, dia syarahkan, dia kata ramai orang salah sangka. Imam Syafi'i bukan bermaksud lafaz niat. Tapi Imam Nawawi kata yang dimaksudkan oleh Imam Syafi'i lah lafaz takbiratul ihram. Jadi soal nak lafaz tu okeylah, tapi jangan kata Imam Syafi'i yang buatkan lafaz niat. Tidak, tapi fuqaha Syafi'iyah yang buatkan untuk nak bagi kita punya keazaman tu rasa sedap dengan lafaz. It's okay, tak ada masalah. Tapi maksud lafaz Imam Syafi'i itu ialah lafaz takbiratul ihram. Ya. Lafaz. Imam Syafi'i buat ta'rif tu. Apa dia solat? Solat ialah apa? Solat ialah al-aqwal wal-af'al mufattahatu bitakbir. Kan? Ini maksudnya kata. Solat ialah perkataan dan perbuatan yang dimulakan dengan takbir. Dan mukhattamatu dan diakhiri dengan bitaslim, diakhiri dengan salam. Jadi mula solat tu dengan lafaz takbir, manakala niat tu ialah keazaman dalam hati kita. Kita nak lafaz nak usalli fardhu, kita pulang alhamdulillah, tak ada masalah. Sah solat seperti biasa. Okey, tu tentang niat kita Ramadan dia sebelum terbit fajar. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dibincangkan oleh para fuqaha dalam mazhab Syafi'i juga membincangkan hadis ni tentang Nabi SAW yang pulang pada waktu duha. Waktu ni waktu duha. Duha, Nabi pulang ke rumah, Nabi tanya pada Aisyah, ya Aisyah, hal indaki syai', wahai Aisyah, ada apa pun tak nak makan hari ini? Aisyah jawab, ya Rasulullah, ma indi syai'. Rasulullah, maaf Rasulullah, hari ini tak ada apa-apa benda pun nak makan kat dapur. Bukan dapur, kat rumah Nabi lah. Nabi tak ada dapur kan. Nabi, rumah Nabi itulah tempat tidur, itulah tempat Nabi rehat. Sebelah dengan masjid kan, dia cantum dengan masjid. Lepas tu Aisyah dia kalau kepenatan, orang mumpan ada keuzuran, dia nampak Nabi solat dekat masjid. Pakai baju apa dia nampak, Aisyah nampak. Sebab rumah dia cantum dengan masjid. Bila Aisyah jawab Rasulullah tak ada apa nak makan, Nabi kata, fa'inni sa'im. Kalau macam tu aku puasa hari ni. Ni macam Nabi punya niat ni, dah waktu duha pun baru Nabi niat nak puasa. Ni puasa apa kan? Tuan pun tahu. Ni puasa apa? Puasa sunat. Istiqa' ni puasa sunat. Puasa sunat, nak niat tengah hari pun tak ada masalah. Kita berniat bangun-bangun lepas subuh kita tidur. Dan lepas tu bangun-bangun tengok-tengok. Tak ada makan apa kan? Puasa je lah hari ni. Tak ada masalah. Boleh. Cuma tu tuan, saya tertarik pada hadis ni. Saya tertarik hadis ni. Saya terfikir apa? Saya terfikir. Tuan, Nabi SAW, kerajaan Nabi besar tau. Kerajaan Nabi besar, Mekah, Madinah kan, besar kerajaan Nabi. Para sahabat Nabi dalam hadis, dalam mauquf, hadis mauquf daripada Ibnu Abbas dan para sahabat yang lain,
mereka jagakan sahabat Nabi ni di, pada ketika Nabi dah Islam dah menang, Nabi dah nak wafat, sahabat Nabi ada ratusan ribu orang. Berdasarkan perkiraan mereka yang berhimpun pada Haji Wida Nabi. Kan? Anggaran mereka dah 100 ribu orang. Kerajaan Nabi besar, Mekah, Madinah besar kerajaan Nabi. Tetapi Nabi tuan, rumah dia pernah tak ada makan tau. Maknanya Nabi walaupun kerajaan dia besar, kerajaan dia besar, besar kan. Projek tak ada. Projek tak ada. Kita kerajaan kita luas, besar, projek ada tapi bangunan tu runtuh. Ha, tu sedap lah. Projek banyak tapi runtuh. Dulu lah, sekarang tak runtuh kita. Dan saya cuma nak bagi tuan-tuan, kalaulah Rasulullah ni bawa agama dekaan, tipu-tipu agama dengan idea dia sendiri tuan-tuan, pasti Nabi akan kaut keuntungan besar daripada kedudukan Nabi, status Nabi sebagai seorang Rasul. Tapi tuan, Rasul ni rumah tak ada makan tuan-tuan. Tak ada makan kat rumah. Satu hari ni balik rumah, Aisyah ada apa nak makan ke hari ni? Tak ada apa Rasulullah hari ni, tak nak makan, tak ada apa. Aku puasa hari ni. Tak ada makan tuan-tuan. Berarti projek tak ada, makanan pun tak ada. Nabi tak kaut untung projek dekat atas status dia sebagai Rasul. Walaupun kita pernah dengar dikatakan Bukit Uhud pernah tawar nak jadikan emas untuk Nabi SAW, lantas baginda menolaknya. Baik tuan-tuan, yang tu bab tentang puasa sunat dan juga puasa Ramadan. Puasa Ramadan kita niat ketika fajar, ketika sebelum daripada terbit fajar itu sendiri. Baik tuan-tuan, kemudian tuan-tuan ada bab, kita tak bincang habis lah, bincang tak cukup masa kan. Tuan-tuan, kita ada satu lagi bab tuan-tuan tentang tentang perkara-perkara awal ini ialah mengenai apa tadi tentang niat, kemudian tentang lafaz niat dan juga niat itu sendiri. Kemudian tuan-tuan, ada satu ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala turun untuk nak menguji ketaatan para sahabat Nabi ataupun menguji para sahabat Nabi dan juga Rasulullah sendiri dalam memahami sesuatu perkara. Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul aswad min khaytul abyad. Allah sebut dalam Quran, makanlah dan minumlah. Ini tentang waktu akhir kita boleh bersahur. Ini waktu akhir kita boleh bersahur. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, makan dan minumlah kamu sehingga jelas kelihatan benang putih daripada benang hitam. Allah bagi perumpamaan. Sahur ni kamu boleh makan ketika nak puasa. Hari tu kamu boleh makan juga minum sampailah jelas kelihatan benang putih daripada benang hitam. Baru kena berhenti. Maknanya sahurlah, makanlah kamu, sahurlah kamu, sahur, makan sampai jelas benang putih daripada benang hitam. Tuan-tuan, para sahabat Nabi tuan-tuan punya nak faham ayat ni. Masa tu Allah tak sambung ayat tu. Allah biar macam tu ayat tu. Tuan, wahyu kan. Nabi pun sebut pada para sahabat. Para sahabat tuan-tuan, mereka, oh tuan ni, mereka punya nak faham Al-Quran tu sampai mereka ikat benang putih dengan benang hitam dekat rumah mereka. Bilakah mereka akan nampak benang putih tu? Mereka akan berhenti makan. Jadi mereka bangun nak sahur tuan, sampai dah habis waktu sahur, dah habis waktu subuh lah. Mereka makan, mereka masih lagi makan sama, dah nampak belum benang putih tu? Mereka tengok benang putih, nampak belum? Tuan, zaman tak ada lampu kan. Bila matahari terbit, memancar dalam rumah, nampak benang putih, baru mereka berhenti makan. Baru mereka berhenti makan. Ini suasana para sahabat Nabi nak memahami nas pada zaman tu. Sungguh-sungguh. Sampai ikat benang putih, ikat benang hitam. Tengok, makan, tengok. Okey, dah nampak belum benang putih? Belum nampak lagi? Boleh minum air lagi. Makan tambah, lihat sekejap. Tengok benang putih tu. Nampak belum? Sampai matahari terbit, memancar dalam rumah mereka, nampak benang putih, baru mereka berhenti. Baru mereka berhenti. Bila mereka bawa ke Nabi SAW, Nabi sambung wahyu tu, Nabi kata Allah turunkan wahyu minal fajri hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad apa minal khaytul aswad minal fajri, daripada waktu fajar. Rupanya tuan, benang putih tu ialah waktu fajar, benang hitam tu ialah waktu malam tadi kan. Tu maksud dia. Cuma Allah Subhanahu Wa Taala tengok para sahabat punya nak faham Quran kan. Itu Umar dulu nak faham ayat tayamum dengan debu yang suci kan. So'idan tayyiba, Umar nak faham tayamum macam mana tayamum.
Umar pergi berguling atas tanah. Berguling macam mandi tu, buat tembok macam mandi, dia basahkan badan, dia macam bergelumung dengan debu. Nak dia salah faham tentang ayat tu, maka Nabi ajar para sahabat, ajar kepada Umar tentang wahyu, tentang tayamum yang baru turun tu, iaitu sekadar kita sapukan pada muka, syarat kita yang lakukan untuk kemudahan jika tak ada air. Jadi para sahabat bersungguh dalam memahami ayat Al-Quran ketika nak bercerita tentang puasa tu sendiri, waktu sahur. Jadi waktu sahur tu sendiri dia habis daripada bila masuk waktu subuh, habis waktu sahur. Dan itulah waktu yang afdal ni ialah waktu di hujung-hujung sahur. Dan imsak bukan habis waktu sahur, tak. Imsak waktu apa tuan? Nah, imsak ni dia waktu yang kita kata berhati-hati. Tapi nak kata berhenti sahur, tidak. Imsak bukan waktu berhenti sahur. Imsak ialah waktu kita berhati-hati. Hakikatnya lagi imsak, lagi makanlah. Sebab agama ni dia afdal kan untuk orang yang melambatkan dia punya sahur dan mengawalkan dia punya berbuka. Lambatkan sahur lebih afdal, lagi lambat lagi afdal. Sekurang-kurangnya dalam perbincangan para fuqaha, bacaan 60 ayat Al-Quran sebelum nak terbitnya fajar, sebelum nak waktu subuh, itulah waktu yang paling afdal ketika untuk kita bersahur. Okey tuan-tuan. Syarat yang pertama sekali puasa muslim, orang Islam. Fala yusah al-kafir, dan tak sah jika puasa tu dibuat oleh orang yang kafir. Yang pertama muslim. Kemudian yang kedua al-aqil, al-aqilun, dia mesti berakal. Tuan tengok agama ni banyak syarat-syarat ibadah ni, dia mesti muslim berakal. Kamu kena berakal tuan. Sebab agama ni dia ialah agama yang cerdik. Dia tak mahu umat dia tak cerdik, tak ada otak, tak ada akal. Dia tak mahu. Umat ni jadi cerdik. Bukanlah saya nak mengaku saya orang cerdik. Saya pun lebih kurang tuan-tuan je kot. Allah Alam lah. Tapi tuan-tuan, agama ni dia sangat suka umat dia cerdik. Jadi, orang-orang yang belum lagi berakal, agama ni dia sebut berakal. Dia orang yang ada akal, waras dia. Tak sah kalau puasa tu orang yang belum lagi akal dia boleh berfikir seperti as-sabi kan. Kanak-kanak. Tiga orang yang Allah Subhanahu Wa Taala kecualikan daripada dia kena khitab, dia kena hukuman apa jenayah yang dia buat. Tiga orang Allah kecualikan. Dalam hadis Nabi sebut tentang an-na'im hatta yastayqiz. Orang yang tidur sampai dia bangun. Orang tidur tak boleh fikir, dia tidur. Ngigau ambil parang, ambil pisau, dia bijocok orang, mati orang tu. Tak boleh kira. Tak boleh dikira sebab dia tidur. Akal dia tak berfungsi, tak nak. Lepas tu kanak-kanak hatta sampailah dia berakal, kanak-kanak kecil sampai dia baligh, baru dia kanak-kanak bayi sampailah dia berakal, dia boleh. Kalau bayi dia bawa pisau main terkena orang meninggal, tak dikira apa oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai dosa, tak dikira. Dan yang ketiga al-majnun, orang yang gila sampailah dia berakal balik. Orang yang gila sampailah dia berakal balik, barulah dia akan dikira sebagai benda yang dia buat sebagai jenayah. Dia gila, dia hamun orang ke, Allah tak kira sebagai dosa. Sebab tak ada kewarasan akal. Tuan, agama ni tuan ialah agama yang sangat suka umat dia menggunakan akal fikiran yang waras. Dia bukan agama macam apa yang saya dengar baru ni. Dia apa? Dia ada tuan-tuan, ada sebahagian ajaran Islam, ada bukan ajaran Islam, kelompok-kelompok orang yang bawa ajaran-ajaran yang pelik-pelik ni. Cium kaki Syekh kan? Tuan nak cium kaki saya tak? Dia bawa ajaran cium kaki kan? Cium kaki Syekh dia kan? Kita tengok kaum dia sampai dia anggap satu orang yang dia kata ni wali Allah ni, padahal orang tu dia kena tak pakai baju serokok, dia kata wali Allah. Maksud orang cium dia punya bau, orang cium dia punya ni. Sebab dia kata ni wali Allah. Kita tengok Allah. Takkanlah tahap macam tu. Kalau ya pun tuan. Kita, kalau nak kita faham agama yang berakal tuan, tak mungkinlah kamu macam tu. Agama cium kaki orang ni, ish. Dengan alasan para sahabat pun mencium kaki Nabi. Para sahabat membasuh kaki Nabi. Betul, memang ada hadis Bukhari. Raja Mahraja Rom
Dia sebut tentang la ghassaltu qinamai, aku nak basuh kedua kaki Rasul, betul. Tetapi adakah Rasul pergi hulur kaki dia? Siapa nak ambil berkat? Ni ambil kaki aku. Cium cepat. Adakah Rasul buat macam tu? Tak ada kan. Kadang-kadang Ibnu Abbas yang curi-curi pegang kaki Nabi, Ibnu Abbas, para sahabat yang lain kadang-kadang curi-curi pegang, ada yang khidmat dekat Nabi, dia khadam Rasulullah. Bukan Nabi nak, bukan Nabi pergi, okey sekarang aku dah duduk, ah sama nak cium kaki, ambil berkat sikit lagi daripada api neraka, ah cium sekarang. Nabi tak buat macam tu. Tak, tak ada agama kalau kita boleh tengok dengan kewarasan akal. Oh, ini ke, ini rupanya agama. Tak mungkin kan. Agama ni dia syarat-syarat besar dia pun mesti berakal. Orang yang cerdik, yang boleh berfikir. Kanak-kanak kecil yang belum balik, yang tak boleh, tak memayis, agama tak nak kira orang macam ni. Tak nak kira ibadah dia. Sebab dia tak boleh fikir dengan baik lagi. So, agama syaratkan mesti berakal. Tak boleh orang yang gila. Tak boleh orang yang belum memayis, yang belum balik, tak. Dia Muslim, satu hal. Lepas tu dia berakal. Satu bab yang apa yang penting dalam kehidupan kita ialah bila mana seorang itu jadi orang yang berakal, maka dia berpuasa. Baik, tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kanak-kanak dia tak dikira sebagai orang yang diwajibkan puasa. Kanak-kanak kecil yang belum baligh. Kan? Kanak-kanak kecil lah, tak dikira sebagai orang yang pelupa puasa. Tapi tuan-tuan, adakah bermaksud kanak-kanak yang tak balik tak payah puasa langsung? Tak. Bukan macam tu. Kan? Ada, kita ada hadis daripada Rubai'. Rubai'. Rubai' ni tuan-tuan, dia sahabat Nabi SAW. Sahabiah Nabi. Rubai' binti Mu'awid dia ni. Dia sebut Nabi SAW datang ke kampung dia. Dia kata, ila qural ansar. Datang ke kampung orang ansar. Man asbaha muftiran falyatimu baqiyatan yaumihi min wa man asbaha sa'iman falyasum qalat fa kunna nasumahu ba'd wa nusawwimu sibyanana. Kata Rubai', Nabi datang ziarah kampung dia. Nabi tengok orang kampung ni tengah puasa, kan? Dan Nabi tengok budak-budak kecil pun Nabi dia latih puasa. Sibyanana wa nusawwimu sibyanana. Nabi ni dia datang digalakkan anak-anak kecil puasa. Yang belum balik digalakkan puasa. Wa naj'al lahum al-lu'bah min al-'ihni. Dan Nabi ni dengan para sahabat lain, dia ada buat lu'bah ni bahan mainan daripada kapas, benang-benang yang ada daripada kain ni, buat bahan mainan. Fa idza baka ahaduhum 'ala at-ta'am a'tainahu dhaaka hatta yakuna 'indal iftar. Bila budak-budak kecil tengah puasa tuan, lama-lama dia lapar kan, dia nangis kan. Dia nangis, mama lapar, ibu umi lapar, nak makan, nak makan. Tengah puasa ni, latih puasa. Nabi dengan para sahabat akan ambil mainan tu, dia bagi budak ni main untuk apa kan? Untuk lekakan dia, untuk bagi dia main, dia seronok. Biar dia main, lekakan dia. Bila dia leka main, dah masuk waktu buka. Tuan-tuan, yang ni Nabi SAW dengan para sahabat duk buat ni. Al-lu'bah minal ihn. Bahan mainan. Nabi buat bahan-bahan mainan yang buat sebab nak galakkan anak-anak kecil puasa. Tu macam tu lah tuan-tuan. Kanak-kanak kecil kita hari ni kan, yang belum balik, belum apa ni, kadang-kadang dia umur baru 3-4 tahun, kita pakai dengan tudung. Hakikatnya tuan-tuan, kalau tak pakai tudung, dosa kan? Tak dosa lagi sebab kita pakai dengan tudung. Bagus. Nak latihkan dia supaya dia tutup dia punya aurat. Ya, dia tutup dia punya aurat. Itu tuan-tuan yang paksa tau. Budak kecil ni, tuan yang paksa. Jangan paksa syariah tu kat dia. Nanti dia akan buat sebab terpaksa pun payah juga. Tuan kena sederhana. Kalau time dia mama panas, dia kecil lagi, baru 3-4 tahun, nak buka tudung panas, biar dia buka. Jangan tuan yang makin nampak agama tu kejam kat dia. Peringkat awal ni tak apa, longgar sikit. Tapi time-time kita ni, pakai kena tudung. Pakai kena tudung, tengok cantik pakai tudung, didik dia sikit-sikit. Jangan pakai. Oh, tak pakai masuk neraka nanti. Oh, jangan gitu tuan, budak kecil kan. Ada masa kita kena buat kawan, ada masa kita kena jadikan dia raja sikit. Bukanlah dia raja apa tak. Ada masa nanti dia layan dia dulu. Sebab dia kanak-kanak yang belum boleh fikir dengan dengan waras. Budak-budak suruh sabar. Sabarlah. Budak-budak tak sabar kan. Dia tak kerti nak sabar macam mana. Kita kena pupuk minat dia atas suatu perkara. Kena bandai. Nabi sendiri dia buat lu'bah minal. Lu'bah ni bahan mainan untuk lekakan kanak-kanak ni. Supaya bila mereka ni start lapar, start menangis, mereka leka main. Kata Ar-Rabi' hatta yakuna 'indal iftar. Tahan mainan tu, dia main leka. Nabi dengan para sahabat lekakan mereka main mainan semua, tak sampai berbuka puasa kan.
Maknanya Nabi SAW, dia kasihkan anak dia, layan anak budak kecil ni. Layan budak kecil. Kita tu nampak budak kecil, diam budak kecil. Kita nampak, diam, diam. Kita garang budak kecil tu. Tapi tu Nabi ni dia kasih kanak-kanak kecil ni, dengan para sahabat duk buat benda-benda supaya anak kecil main, lekakan anak-anak. Jadi, kanak-kanak kecil walaupun tak payah puasa pun tak apa, tapi kita kena didik mereka untuk tahan juga buah puasa. Tuan, sebelum saya lupa tadi, bab patutnya saya sebut. Tuan, semasa kita, andai katalah kita kan, ni bab niat tadi, saya lupa. Saya sebut, takut-takut saya lupa kan. Tuan, bab niat tadi, andai kita satu orang nak puasa Ramadan, dia bangun-bangun subuh pukul 6.30. Dia bangun subuh, lepas tu nak pergi beli sarapan. Bila nak beli sarapan, bagaimana nikmat? Nak beli sarapan, mak? Semua tak beli sarapan lagi? Eh, kan satu Ramadan hari ni. Tuan, ada ke orang gitu kan? Lupa satu Ramadan lagi, ada ke orang itu? Duduk dalam gua ke dalam apa? Ada tak? Kalau anda kata ada lah, saya kata tak ada kot. Mesti orang semua dah tahu dah nak puasa esok kan? Kalau dia tak tahu lah, anda kata lah, dia tak tahu puasa esok. Dia nak pergi sarapan. Memang tak ada niat lah mati nak puasa hari itu. 6.30 ke 7 nak pergi sarapan. Mana tak niat lah nak puasa. Tak niat lah ni. Kalau ada orang kan, malam tadi dia kata, eh esok kita pergi makan kat kedai ni lah. Makan sarapan pagi kat kedai mamak tu lah. Eh, esok puasa lah. Eh, puasa Allah lupa kan. Maknanya kita dah tolong dia niat. Baguslah. Dia bila dah teringat tu, kita dah tolong dia niat. Oh, esok puasa lupalah aku. Baik, kau ingatkan. Dah niat lah tu. Tapi ada orang, kalau ada orang yang bangun pagi, baru teringat nak puasa kan. Nabi kata tadi apa? Nabi kata tadi? Fala asyamalahu. Tak ada puasa untuk dia. Okey, bila dah tak ada puasa untuk dia, maka hari tu dia tak ada pahala puasa untuk dia. Dia kena terima akibat daripada leka dan juga lalai dengan dunia ni. Yang Allah kata, Alhaakumut takatsur. Leka, dah lalai betul engkau dengan dunia ni eh. Cara nak buang lalai tu Allah kata apa? Hatta zurutumul maqabir. Orang yang leka sampai puasa Ramadan pun tak ingat, elok suruh pergi ziarah kubur sekejap. Sebab Allah suruh ziarah kubur, Allah kata, hatta zurutumul maqabir. Sampailah kau pergi ziarah kubur sekejap. Ingat sikit mati. Menginsaf sikit kat dia kan. Andai kata dia tak ingat betul lah tuan-tuan. Hari tu Nabi kata tak ada puasa untuk dia. Tapi tuan-tuan, adakah bermakna, oh tak puasa dah aku hari ni? Adakah makna dia boleh beli makan yang hebat kat rumah dia? Makan kenyang-kenyang? Boleh begitu tuan-tuan? Boleh. Tapi dia akan kurang satu lagi pahala. Iaitu tak menghormati Ramadan. Dia akan dapat satu pahala yang besar, pahala menghormati Ramadan. Jika dia kekal pertahan puasa dia, walaupun hari itu dia tak ada pahala. Tak ada pahala puasa untuk dia. Dia dapat pahala apa? Pahala menghormati Ramadan Al-Mubarak itu sendiri. Tuan, bab ni tuan-tuan, dibahaskan, dibincang oleh para fuqaha. Bab ni bab yang benar. Dan orang perempuan yang haid ketika Ramadan sekalipun tuan-tuan, walaupun dia haid tuan, tapi kalau dia pertahan juga puasa, nak puasa macam biasa, tuan, itu pahala dia. Pahala untuk dia sebab menghormati Ramadan. Dia tak salah lah kalau dia nak minum air, dia nak makan, tak salah. Silakan lah. Tapi jika dia nak pilih juga untuk tahan, ataupun dia minum air je, tak makan logat-logat. Tak ada pergi masak, berasap kat dapur, macam jiran sebelah rumah baru kan. Eh, saya tak datang bulan hari ni, tak puasa. Boleh makan banyak. Tuan-tuan, memanglah boleh makan. Memanglah boleh makan kan. Tapi tuan-tuan, afdal lah kalau kita nak kekal dengan air masak, dengan tamar je kan. Tengah hari kan nak makan, tamar dengan air masak tu je. Alhamdulillah. Kita menghormati Ramadan, tu pahala yang besar. Jadi orang perempuan boleh dapat dua pahala yang besar. Pahala hormat Ramadan pun dia dapat. Pahala tak berpuasa disebabkan mentaati perintah Allah yang tak bagi orang perempuan puasa ketika haid pun, dia dapat pahala tu. Jadi besar pahala orang perempuan masa haid ni. Dan orang lelaki pahala besar juga. Besar pahala orang lelaki juga. Jadi bab tu, tuan-tuan, kita sedia maklum, kita pakai perkara tu. Disebabkan agama ni dia ajak kita semua mentaati dan juga dia ajak kita semua supaya kita hormat bulan yang penuh berkat ini yang datang pada kita semua. Tu Allah Taala alam. Cuma saya nak buka soal jawab tuan-tuan, kalau ada tuan-tuan ada soalan. Dia buka sikit soal jawab sebab fiqh Ramadan ni dia panjang kan, dia punya perbahasan. Kita buka sikit je hari ni. Ya. Yeah. Niat puasa sebulan. Tuan, niat puasa sebulan ni dibahaskan dalam banyak termasuk fuqaha Syafi'iyah membahaskan tentang niat puasa sebulan. Tuan-tuan, hari ni sebelum nak puasa ni, niat puasa untuk sebulan. Bermaksud kita berazam nak puasa sebulan lah. Selesai. Boleh. Boleh. Hukum dia. Dan Al-Imam Ibn Hajar juga menyebut dalam kitab Bulughul Maram.
Ibn Hajar ialah kitab imam-imam Syafi'i kan, mazhab Syafi'i. Dia sebut tentang dalam kitab Ulum Maram tentang dibolehkan niat sebulan. Maknanya kita berazam sebulan nak puasa. Boleh? Tapi sebelum fajar satu Ramadan. Sebelum fajar satu Ramadan. Boleh dalam salah. Jadi hari-hari lain tu dia dah pasang niat awal lah. Halal. Nak lafaz lah. Macam lafaz dia, apa nawaitu sama radin apa? Amin sanatin kan. Apa syahrin. Lafaz lah, tak salah. Saja aku berpuasa sebulan kena Allah Taala. Lafaz tak salah. Tapi yang penting ialah keazaman dalam hati kita. Ada lain tuan? Yang lain saya sentuh yang lain kot. Apa? Macam mana? Okay. Terpulang. Kalau dia dah bermusafir pada hari yang kedua, dia ambil rukhsah untuk nak berbuka puasa, tak mampu dia nak puasa, dia nak niat lain pun terpulang. Boleh. Tidak masalah untuk dia. Tapi pada saya, kalau dia dah niat nak puasa Ramadan sebulan, bermusafir tu, dia ambil rukhsah, dia tak membatalkan niat dia kan? Sebab dia still lagi nak puasa sebulan. So, okay. Tidak masalah yang besar. Masalah-masalah orang perempuan tentang fidyah tu, saya dah sebut minggu lepas kot. Saya dah sebut sebelum ni kan? Tentang fidyah ke? Tentang saya dah sebut dah. Allah Subhanahu wa taala berkati insyaallah mudah-mudahan sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kita jumpa tuan-tuan kalau ada waktu iftar kita sama-sama ke nanti insyaallah kita jumpa. Tapi kelas kita ni akan mula balik lepas bagi insyaallah. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ya muallima Ibrahim al-hikmah 'allimna wa ya mufahima Sulaiman al-hikmah fahimna. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع الجبال والسبحنا والطير وكنا فاعلين الحمد لله رب العالمين تكبر الله